Okay, what's up guys? Syah dengan Fida kembali dengan video baru. So, you guys dah tengok video kita nak makan steak tu kan? Kita ada buat mashed potato. So, mula-mula you guys kena beli kentang. So, tak kisahlah kentang apa-apa. Kentang yang kita pilih ni, kulit dia nipis. So, dia boleh boil, dia tak payah buang kulit dia. Lepas tu, kena ada shredded cheddar cheese. So, senang sikit, tak payah nak hiris-hiris. And then, ada cream cheese dengan sour cream dengan lada hitam. Ada garam, itu pun penting lah. Ok, bahan-bahan ni semua boleh dapat di supermarket. Potato masher pun saya baru beli kat supermarket, tak ada masalah. Ok, first step, obviously kita boil dulu potato. Kalau potato tu kulit dia tebal, elok you guys buang kulit dia dulu. Tapi yang kita beli ni kulit dia nipis, so dia terus boleh rebus je, tak ada masalah. So, bila dah habis rebus, kita tengok dulu. Nak tahu dah masak ke tak, ambil garpu, cucuk. Kalau dia dah lembut ke dalam tu, maksudnya dah masak lah. Okey, kentang kita semua dah masak. Kemudian kita ambil keluar, kita rinse, kita buang air. Kita ambil kentang je. Ada setengah orang kata mungkin boleh simpan air tu sikit, nak bagi dia lembut kan. Tapi tak apa, kita try style ni dulu. Sebab saya rasa mungkin mashed potato tu, apa, kentang tu dah terserap air sikit. Kita pakai potato masher, kita tekan. So dia pun lembut lah. Mungkin kentang yang saya beli ni lembut, saya tak pasti nak kentang lain. Ni pun first time saya buat mashed potato saja, semangat tiba-tiba. Okey, part ni dia leceh sikit lah. You nak tekan-tekan tu memang bagi dia lenyek-lenyek. Kalau you pakai mangkuk yang lagi besar ke, lagi senang lah, you nak gaul-gaul ke. Dan nak pakai apa, saya ada tengok video ada orang pakai apa, hand mixer. Okey, kita taruh shredded cheddar cheese kita, lepas tu, and then kita ambil kita punya cream cheese. Lepas tu cream cheese saya ambil lebih kurang 3 sudu macam tu. Ikut cukup rasa lah, saya pun tak follow sangat resepi. Kalau kurang boleh tambah lagi, tak ada masalah. And then lepas cream cheese, kita ada sour cream. Sour cream, kalau tengok portion tadi tu, saya ambil lebih kurang setengah sudu sajalah. Okey, sebab tak nak dia jadi masam sangat. So kira macam 3 sudu cream cheese, setengah sudu sour cream. Tapi mungkin kalau yang suka masam tu boleh tambah lebih. Garam secukup rasa lah, apa-apa pun lagi elok kurang garam daripada terlebih garam. Ok, last kali black pepper. Lepas tu you boleh gaul-gaul semualah. Kalau tak cukup rasa ke, boleh tambah lagi. Dan gaul-gaul-gaul-gaul benda ni, I think through experience lah kot. Ok, gaul-gaul, semua masih panas, dia akan gaul dengan sebati. Ok, mashed potato dah siap digaul, rasa pun dah sebati, dah siap untuk dihidang dengan steak kami. Kalau you guys belum tonton video Bob's Takeaway kami, boleh klik link di bawah. Okey, kalau you guys ada apa-apa nak komen, boleh tulis di bawah. Dan ada apa-apa resepi, boleh kongsi juga. Kita bertemu lagi di video seterusnya. Goodbye.